ke Yang cakap kan? Kita berada di sana besar Johor Bahru Bukit Siren Okey, terima kasih. Siapa nak cakap lagi? Kah? Amira. Assalamualaikum. Sekarang kita berada di hadapan istana Johor Darul Ta'zim. Bye. Hai Daniel. Cakap. Bye. Cakaplah. Cakaplah okey tak? Cepat ni. Suka tak? Boleh tak datang kan? Tak apa. Kimi cakap Kimi. Best. Ayis. Kita di bawah mahkota. Bawah mangkuk? Mahkota lah. Yelah mahkota lah. Umur kau sekarang berapa? Sebab nak simpan video ni 100 tahun. 12. Nanti umur kau 120 tengok video ni. Kimi umur kau sekarang berapa? 14. 14 okey. Nanti umur kau 100 tahun kau tengok video ni. Cak, cakap sikit cak. Best. Apa yang best? Turun sikit. Ha? Apa? Best lah. Best. Dek, cakap dek. Janganlah macam tu. Cakaplah sikit dek. Cakaplah. Cakap je nama saya. Nama saya Nofal. Ha. Haras. Umur saya? Saya 8. Saya adalah panglima ke pendekar? Pendekar. Ha? Panglima. Panglima? Okey, masih. Betul. Kau dah cakap belum? Belum kan? Belum. Cakap sikit. Okey, saya kita sekarang ni duduk kat Johor. Duduk kat apa? Kat Johor. Oh, Johor. Ini bawah ni kita duduk bawah mahkota. Okey, okey. Okay. Den belum cakap. Den cakap. Cakap. Cakap Den. Umur saya cakap. Umur saya berapa tahun? Cakap 2 tahun. Tak ada mood. Cakaplah Den. Boleh tak? Assalamualaikum. Bye.